PY. PY guys, mantul guys. Kita sampai dekat mana tak tahu. Tapi sekarang on the way ke Jasar. PY, PY. Ya. Yeah. Pascal. Pascal, lama tak training ni. Okay, so sekarang ni kita dah sampai dah sikit lagi ke puncak. Okay, kita nak view belakang ni. Gunung-gunung semua belakang. Ha. Kita sampai ke last peak. Ha, ni baru nak menuju puncak guys. Tak ada kena lipat guys. Mantap, PY. Oh. Jadi sini puncak, puncak. Ini bukan puncak. Ah, aku nampak tembok dia. Oh, dah ada ni eh, Pi. Gunung Jasar. Mana? Ya. Yeah. Semua merah ikan. Kabus. Dia kan bercerita ke alam. Benda ni kan ke plastik bagi orang. Sebab dia punya starting point ke? Starting point dah tinggi lah kita. Eh, diam lah besok. Ni dia peak Gunung Jasar. Kalau seminggu awal aku boleh setting ni. Peak Gunung Jasar. Barang lagi tak prepare. Yeah. Ini. Maybe we stay, maybe we die. Dah sampai Perak, Pahang dan Perak, sempadan Gunung Jasar. And you come up here often? Pay why guys, pay why. Yeah. Where are you from? You're local. Oh, you're locals? Yeah. Oh, okay. Right, from here, from Cameroon? Yes. Yeah. Wow. Okay. What are you doing here? You must be here like a dozen times already. Maybe. We always come here every Wednesday. Oh, okay. But today is Thursday. It's the best one. Yeah. Hujan guys. Just it's not okay. Do you want me? You can. Ramai. Penuh. Kalau tak boleh minum. Other state. This is Pahang. Oh, yeah. Border. Yeah. I thought it's also in Perak because it's close to Ipoh. Mm-hmm, so yes. Ipoh in Perak. Yeah. So I was like, oh, it should be in Perak as well. But close it's like, yeah. Tidak sebenarnya ni. Dia ketua balik. Tak apa ni, kita awak usah-usah ni. Tak apa. Emergency.